TV, KPM. Apa khabar semua? Tachia Hau, Vanakam. Anda sedang menonton Sukses SPM 2022 bersama saya, Chris MJ, selaku pengacara anda. Dan di sini kita akan fokus pada strategi dan teknik untuk menjawab soalan SPM. Dan untuk episod kali ini, kita akan fokus pada mata pelajaran reka cipta. Jadi, jika anda sudah sedia tanpa melengahkan masa lagi, jom kita saksikan profil guru untuk episod kali ini. itu dia pada hari ini kita bersama dengan Cikgu Nik untuk mata pelajaran reka cipta. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah baik. Terima kasih Chris. Okey, baiklah Cikgu. Sebelum itu, saya juga ingin ucapkan selamat datang kepada Cikgu Aida dari Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vocational Semeling Merbok Kedah selaku juru bahasa isyarat kita. Terima kasih Cikgu. Okey dan cikgu seperti biasa dalam satu bilik dajar ni uh -huh. kita kena ada rakan-rakan sekelas. Ya betul. Ah jadi di manakah rakan-rakan saya di Google Meet? Mana dia? Mana dia orang? Ah ya. itu dia. Hai semua. Okey, Lambai hai. sikit nampak ni semua calon-calon SPM. Baiklah cikgu cikgu boleh tak perkenalkan rakan-rakan kita pada hari ini. Silakan. Okey. Ah uh, yang di sebelah atas, ya. sebelah kiri tu Uh, yang kacak dan tampan tu namanya Hafiz. Oi, hai Hafiz. <laughs> dan di sebelah kiri Hafiz, uh, Atika. Hai Atika. Dan di bawah Atika tu uh, Tasha. Hai Tasha. Dan di sebelah Tasha Hidayat. Mana Hidayat? Ah, hai okay, Hidayat. Lambai-lambai, lambai semua. Lambai semua. Okey, sebelum kita teruskan dengan kelas hari ini dengan sesi pembelajaran hari ini, saya nak tanya murid-murid di rumah dan juga di Google Meet, adakah anda sedia untuk kelas hari ini? Kalau dah sedia boleh kasih dua double thumbs up, dua thumbs up. Ha. Ah ha, itu dia, baiklah cikgu tanpa melengangkan masa lagi, hari ini kita nak belajar apa cikgu? Hari ini kita akan belajar uh, tajuk baru iaitu okay. lukisan kerja. Lukisan kerja. Uh, lukisan kerja. kerja. Okay, Bila baiklah. Sebut je perkataan lukisan kerja ini, yeah. murid akan tahu lah apa yang uh, mereka perlu tahu dalam hmm. Tajuk ini. Okey, baiklah cikgu. Tanpa melengahkan masa lagi, silakan cikgu. Okey, terima kasih Chris. Yeah. Baik. Okey. Untuk tajuk lukisan kerja ini, ya Chris. Ya. Yeah. Kita tahu uh, ada tiga perkara yang perlu pelajar. Ah, sorry. Murid. Murid. Ah. Okay. Uh, okay. Ada tiga lukisan yang murid perlu pelajari. Yeah. Yang pertamanya tentang lukisan uh, ortografik. Unjuran ortografik. Okey. Ortografik. Dan yang kedua lukisan isometrik dan yang ketiga lukisan pemasangan. Okay. Jadi fokus saya pada hari ini, okay, untuk membantu murid-murid kita ni, kita akan tengok dua ataupun kita akan fokus pada dua penghasilan lukisan iaitu lukisan unjuran ortografik, okey, dan lukisan isometrik. Hmm. Jadi kita lihat dulu standard pembelajaran. Baiklah. Pertama, menyatakan tujuan penghasilan lukisan ortografik, kemudian murid akan menjelaskan prinsip lukisan ortografik dan melukis lukisan ortografik itu okey, lukisan ortografik Unjuran sudut ketiga bagi bongkah geometri berikut. Sama hmm. ada bongkah dalam bentuk permukaan rata ataupun bongkah yang mempunyai permukaan condong. Hmm. Okey. Kemudian mengaplikasikan kaedah mendimensi dalam lukisan ortografik. Seterusnya, murid akan menyatakan tujuan penghasilan lukisan isometri, membina lukisan isometri bongkah geometri menggunakan kaedah kotak dan membina lukisan isometri bagi bongkah geometri berikut. Sama ada dalam bentuk bukan uh, yang menjadi pembukaan rata dan bongkai yang menjadi pembukaan condong. Hmm. Uh, dan akhir sekali murid akan belajarlah macam mana cara nak mendimensi lukisan isometri. Jadi Chris, yeah. uh, murid akan menghasilkan lukisan dahulu dan okay. kemudian di akhir tu menggunakan kaedah mendimensi. Ah uh. okey baiklah. Jadi apa yang dimasukkan dengan lukisan kerja? Okey, lukisan kerja diperlukan untuk memudahkan proses mereka cipta. Okay, dalam dan bertujuan untuk memberikan informasi yang uh, orang kata secara terperinci uh, sebagaimana yang dilihat kita terjemahkan dalam satu bentuk lukisan. Uh, Jadi, okay. bagaimana yang dimasukkan dengan terperinci itu ialah produk yang akan dilukis. Uh -huh. Jadi lukisan ini juga berperanan menunjukkan sifat akhir sesuatu komponen. Jadi okay, kita pergi kepada lukisan ortografik dahululah. Jadi, lukisan ortografik ialah lukisan dua dimensi yang selari dengan paksi X dan paksi Y di paksi X dan paksi Y. Okey. Okey, bertujuan untuk memaparkan bentuk sesuatu komponen atau objek di atas kertas lukisan berdasarkan jenis unjuran arah pandangan. Hmm. Lukisan ortografik membentuk beberapa pandangan bagi suatu objek seperti pandangan atas, okey, seperti gambar rajah pandangan atas, pandangan hadapan dan pandangan sisi. sisi. Okey, tujuan lukisan ortografik yang pertamanya menerangkanlah bentuk objek dengan jelas dan tepat melalui arah pandangan hadapan, sisi dan atas di atas satah dua dimensi. Hmm. Okey. Kemudian memberi informasi berkenaan ukuran lebar dan tinggi atau panjang dan tinggi sesuatu objek. Jadi, oleh yang demikian, lukisan ortografik perlu dihasilkan dengan tepat dan jelas. Manakala lukisan asimetri pula, okey. Ialah kaedah menghasilkan pandangan objek agar lebih jelas dalam bentuk lukisan tiga dimensi. Hmm. Kalau tadi kita lihat dua dimensi, ya. sekarang kita lihat bentuk tiga dimensi. dimensi. Okay. Lukisan asimetri dapat membantu memahami rupa bentuk suatu objek dengan lebih mudah dan memberi maklumat lebar, tinggi dan kedalaman. Okay, kalau Chris nampak di sini kita ada uh, boleh tentukan lebar, Sebab dia tiga dimensi, Messi, ya. ada lebar, tinggi dan dalam Kedal dia. Ya, kedalaman. Ah, ha, okay. Ataupun kita boleh sebut panjang, panjang darat, hmm. panjang darat, lebar dan darat tinggi. Ah, okey, ha. okey. Jadi lukisan asimetri akan memperlihatkan tiga pandangan, pandangan atas, pandangan hadapan dan pandangan sisi apabila dilihat pada satu pandangan. Hmm, baiklah itu dia perkongsian uh, Cikgu Nik untuk topik kita pada hari ini iaitu reka cipta lukisan kerja. Tetapi cikgu sebelum kita teruskan apa kata kita berehat sebentar boleh tak cikgu? Boleh boleh boleh. Okey kepada murid di rumah jangan ke mana-mana kembali lagi ke slot sukses SPM 2022. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Hai semua, anda sedang menonton sukses SPM 2022 hanya di Didik TV KPM bersama saya Chris MJ. Dan hari ini kita akan belajar mata pelajaran reka cipta dengan topiknya lukisan kerja bersama Cikgu Nick. Baiklah ya, Cikgu, ya. apa kata kita teruskan dengan sesi pembelajaran hari ini Cikgu. Silakan. Baik, terima kasih Chris. Jadi, uh, untuk sesi pembelajaran uh, yang kali ini, okay. kita akan mulakan dengan... Uh, unjuran ortografik. Unjuran eh, ortografik. Okay. Prinsip okay. ataupun lukisan unjuran ortografik ni biasanya ditunjukkan dalam uh, dua cara, sama ada unjuran sudut ketiga dan unjuran sudut pertama. Tapi hmm. lazimnya kita menggunakan unjuran sudut ketigalah. Okay, penghasilan lukisan unjuran ortografik menggunakan dua prinsip iaitu prinsip unjuran berpusat dan prinsip unjuran selari. selari. Okey. Jadi perkataan unjuran ni Chris sering kali kita gunakan dalam lukisan pandangan ortografiklah. Okey. Uh, bagi menggambarkan kaedah bagaimana lukisan itu dibina jadi ini adalah kedudukan pandangan objek yang kita letak sama ada menggunakan sukuan pertama so uh, simbol dia sama ada sukuan pertama seperti di uh, sebelah kan uh, belah atas hmm. sukuan ketiga seperti di bawah uh, jadi kita boleh kenalpastilah recognise eh kan, macam mana dia punya hmm. bentuk uh, lukisan okey lukisan ujuran autografik menggunakan sukuan ketiga lazimnya kita gunakan sukuan ketiga okey baik Uh, sekarang saya akan jelaskan konsep asas unjuran ortografik. Jadi pelajar-pelajar murid-murid -pelajar, uh, boleh tengok macam ya. mana cara garisan itu diunjurkan. Baiklah. Okey, untuk mendapatkan pandangan atas uh, seperti ini apabila kita unjurkan garisan dan kita akan lihat seperti uh, macam kita tengok planlah. Hmm. Ha. Kemudian pandangan atas daripada pandangan atas kita unjurkan ke hadapan maka kita akan dapat Gesan, uh, unjuran pandangan sisi. hadapan. Pandangan hadapan. Ha, dia menghadap okay. di sini. Okey, seterusnya pandangan sisi apabila kita unjurkan okey, kita akan dapat pandangan sisi sama ada sebelah kiri ataupun sebelah kanan. Macam kita tengok side lah, ha, dari kiri hmm. ataupun kanan pandangan sisi. Okay. Jadi, biasanya okey, saya teruskan ya. Konsep unjuran ortografik ni dia ada tiga pandangan, pandangan atas, hadapan dan pandangan sisi. Okay. Dan lazimnya kita akan menggunakan sudut 45 darjah lah. Okey, 45 darjah untuk mendapatkan uh, sisi yang sempurna. Okey, okay. yang lebih tepat. Jadi seperti mana contoh tadi, yeah. ha, kita terjemahkan dalam tiga bentuk pandangan. Okey, macam mana nak lukis? Okey, buat satu garisan unjuran. Okey, satu, dua, tiga. Kita unjurkan ke bawah. Okay. Itu yang dimasukkan dengan unjuran. Kita unjurkan garis ke bawah dan ke kanan. Tujuan dia untuk mendapatkan pandangan hadapan dan pandangan sisi. Oh, okey. Okay. Jadi yang pertama tu pandangan atas. Yes. Okay. pandangan atas. Baiklah. Okey. Apabila siap pandangan hadapan, kita tebalkan garisan uh, objek. Uh, so kalau Chris tengok sini, ada beza kan betul tak? Lah? Warna biru tu halus saja. Ah, betul? Ya, yang hitam tu kita tebalkan dia. Ah. Ya, nampak yang murid-murid? Okey. Ha. So kita teruskan pandangan sisi, kita unjurkan garisan ke sudut 45 darjah. Okey, apabila kita mendapatkan satu garisan unjuran, okey seperti ini, ya. Maka uh, gambaran untuk pandangan sisi akan terhasil. Am, um, lepas ni kita akan tebalkan dia. Macam ni kita lihat dari sisi di sebelah kiri ni, hmm. kita akan nampak bagaimana uh, garisan objek itu ditebalkan. Jadi lengkaplah tiga pandangan asas ini. Oh, okey. Okay, faham? Uh, sekarang kita nak tengok lukisan autografik unjuran sudut ketiga, bagaimanakah cara untuk melukis bagi permukaan rata. Okey. Ha, jadi permukaan rata ni sisi sisi dan permukaan bongkah berpermukaan rata mestilah selari dengan satah menegak dan satah mengufuk. Seperti mana yang saya terangkan sebelum ni, bila ya. sebut satah menegak kita tahu pada paksi Y, paksi Y okey. Ha, satah mengufuk akan paksi X. Uh, eh? Yes, pada paksi X. Ah okay, ha. So, contohnya bagaimana cara melukis ortografik unjuran sudut ketiga? Uh, seperti ini sama macam konsep tadi pertama okay. sekali kita lukis pandangan atas atas okey okey kita lukis pandangan atas kemudian unjurkan garisan ke bawah okey bagaimana nak unjurkan garisan ke bawah pastikan murid kena pasti panjang lebar dan tinggi kemudian tahu kedalaman bagi sesuatu objek tersebutlah hmm. okey so bila kita dah tahu uh, kedalaman satu objek, barulah kita boleh buat garisan unjuran dan kita tebalkan garisan pandangan hadapan. Hmm. Okey. Ha, kemudian untuk mendapat pandangan sisi, kita buat satu garisan yang kita unjurkan daripada pandangan hadapan dan pandangan atas. Pandangan atas akan ada persilangan garisan 45 darjah ni bagi mendapatkan sisi yang sama. Okey, dia tak boleh pakai sudut selain daripada 45 darjah, Chris. Okey. Ha, memang dalam prinsip lukisan ortografik mesti sudut 45 darjah. 45 darjah. darjah. Okey bila kita unjurkan pertemuan garisan antara daripada pandangan atas dan pandangan hadapan maka yang terhasil di sini ialah pandangan sisi, sisi. yang lengkap. Okey. Jadi Chris, Chris nampak tak garisan ni? Ha, ha. kenapa garisan dia macam tu, cikgu? Ah, ha, boleh kita tanya murid-murid di rumah? Ah, ha, boleh, boleh. Okey. Siapa boleh bantu saya, ha, garisan yang putu-putu ni namanya apa ya? Ah. Ha. Ha, ah, nak bantu angkat tangan. Ah, ha, boleh, Tashyap. Tasha, Ah, silakan garisan terlindung. Ya betul Chris, garisan terlindung. Garisan terlindung. terlindung. Ah, ha, garisan okay. terlindung ni, okey macam contoh saya bawa tunjuk blok ni. Ah ha, Chris pun ada blok juga. Yeah. So macam kita tengok dah kita nampak betul tak? Pandangan mata kita kita nampak di sini betul? betul. Okey. Tapi bila kita berada di belakang ataupun mata pandangan kita di sini di sebalik, kita nampak ada garisan terlindung. So ah. kalau Chris tengok okey, kalau okay, Chris tengok okay. ni ada garisan terlindung warna merah di belakang ni kan betul tak? Betul betul. Ah, ha, so kita bayangkan objek ni macam dia terlindung. Oh, patu ah, okay. garisan dia macam tu cikgu. Yeah. Apabila garisan terlindung, kita buat simbol garisan putus-putus. Simbol garisan ah. putus-putus. Okey. Okey. Alright. Okey, murid-murid okay. semua faham ya. Okey, terima kasih Tasha eh ya, membantu. Okey. Okey, seterusnya a bagi permukaan bongkah a permukaan condong. So okay. kalau condong ni macam ada slope sikit. Ya, yeah. kan, Chris. Okey, bongkah permukaan condong ni mempunyai sisi atau permukaan yang tidak selari dengan satah menegak atau satah mengufuk. Kalau yang tadi dia ada permukaan menegak dan mengufuk, hmm. yang ini dia ada campuran. Ha, so ada condong. Okey. Maklumat ukuran sisi dan permukaan yang serong boleh dikenal pasti dengan mengambil ukuran hujung permukaan satah yang menegak hmm. atau mengufuk. Okey, sama macam konsep tadi, melukis unjuran ortografik bagi permukaan rata, cuma permukaan rata uh, permukaan condong ni kita kena dapatkanlah. Dia punya hujung dengan hujung ni. Maksudnya yang tadi kedalaman, ini pun sama juga kedalaman tapi dia ada okay. sub turun ke bawah. Jadi contoh dia seperti yang saya paparkan. Okey okay, kita lihat caranya. Pertama sekali, lukis pandangan atas dulu. Okay. Selalu so, lalu objek. kita kena terus, kita kena mula dengan pandangan atas betul tak? Cik? Ya, betul. Okey. Ha, pandangan atas. Kemudian terus ke pandangan hadapan, unjurkan garis Okey bila tengok daripada atas kita nampak daripada sini pandangan pada sini ialah pandangan uh, hadapan Pan. okey kemudian unjurkan garisan ke sebelah kanan untuk kita dapatkan pandangan sisi maka apabila kita tebalkan garisan tersebut terhasillah pandangan sisi yang kita inginkan hmm. okey okey alright ha jadi kita minta rakan-rakanlah murid-murid uh, kita untuk menghasilkan lukisan jadi saya ada latihan Ha, ada ha. latihan dah. Raja okay. di sebelah menunjukkan pandangan atas... ...dan pandangan hadapan bagi suatu unjuran ortografik sudut ketiga. Lengkapkan pandangan sisi itu. Jadi, Chris, kita ya. minta murid-murid untuk hasilkan lukisan ini. Boleh, Cikgu. Lengkapkan jika. pandangan sisi. Okay. Jadi, kita murid -murid berikan masa untuk murid baik. lukis pandangan ini. Mungkin kita ha. boleh bagi masa satu minit, juga, Boleh tak? Boleh, cukup. boleh. Kita bagi okay. masa satu minit untuk mereka lengkapkan. So, sambil sambil murid... itu, ha, saya ya? pun akan cuba hasilkan... Uh, lukisan ni di untuk di, di, di apa whiteboard ni atau yeah, smartboard. Di smartboard ni okay. untuk kita buat perbandingan. Boleh cikgu. Adakah jawapan mereka sama? Ha. So cikgu nak nak pakai apa tu cikgu? Pembaris besar sangat tu. Uh, kalau kau sampah ni, okey. Okey. Okey, yang ni kita ada alat bantu. So alat pembaris bantu. yang besar ni kadang-kadang uh, kita boleh panggil dia T square. T -square. Sebab square. apa? Uh, dia ada board dia, dan dia ada ah uh, track ni maksudnya dia boleh membantu pelajar untuk mendapatkan garisan yang lurus bila dia Okaylah. letak dekat bawah tu okey cantik dia pergi okey ah uh, contohlah saya letak di sini okey kita buat satu garisan untuk kita buat uh, dapatkan garisan unjuran contoh okay. ini saya buatkan nilah ah uh, live di bot ni okey unjurkan saja unjur saja uh, kepada nah. garisan 45 darjah lah cikgu ya betul okey uh, Nah, nama pun garisan unjuran garisan unjuran jadi bila kita unjurkan garis garisan ini ya ah nampak, sampai ha. eh nampak nampak so yang kita nak dapatkan ialah pandangan sisi ya betul jadi dapatkan garisan unjuran untuk dapatkan permukaan di sini okey Jadi, ha. pandangan sisi okey yang ini tak lengkap saya sambung je. okey okey boleh so nampak tak ini gambaran awal dia nampak ah ha. So, oh. sebagaimana murid lihat, objek ini kita pandang dari sisi. Ya. Ah, nampak tak gambaran dia? Warna biru ni ialah part bahagian sini. Okey? Ah nampak nampak. Ah, saya gunakan warna lainlah untuk membantu uh, murid. Ah okey okey. Ah, okey, saya okay, tambah kesan ini. Hitam, ah okey kesan ini. Okey. Okey kesan ini dan ini. Ah, ah so okay, okay. nampak ya? Ah so Pandangan daripada sini pula, kita kena lengkapkan juga sebab kita lihat daripada sebelah sisi. Oh, okay? faham. Uh, macam mana saya menghadap sini? Chris nampak saya sebelah kiri kan? Ya, yeah, ya. Yeah, uh, yeah. Sisi. Uh, betul. Okey. Uh. Dan macam mana murid-murid? So kita murid dah tengok dah jawapan murid-murid kita. Uh, boleh okay. tak? Okey, mungkin boleh tunjukkan jawapan uh, di boleh kamera. Boleh tunjukkan jawapan. Dan cikgu ni akan cek. Ah uh. Wah. Oh, Hafiz betul betul. Wish cantiknya. Ah, ha, Tasha pun betul, Atika betul, Hidayat pun betul. Okey, bagus semua dah nampak. Ha, yang penting murid kena tebalkan objek. Okay. Sebab tu ada garisan binaan dan objek. Sebab macam, uh, macam saya bezakan sini Chris. warna yeah. merah ni ialah binaan dan hitam ni adalah objek. Hmm. Ha. Jadi semua semua pun dah dah, dah dah dapat berapa markah ni cikgu sebenarnya? Okay. Kalau soalan macam ni. Kalau kalau soalan macam ni biasanya uh, tiga markah. Tiga markah. Tengok pada uh, aras okay. dia, kesukaran dia. Kalau garisan binaan betul, objek betul, ada uh, dua markah. Okey. Okay. Objek yang lukis pandangan sisi tepat satu markah. Aha, uh. Jadi uh, semuanya empat markah. Tiga markah. Tiga markah. Uh, Faham. Binaan, objek, semua ni membantu memberi markah. Satu okay, markah. Okay. Uh, tengok pada aras kesukaran soalan. Lah. Ah, tapi macam ni memang require tiga markah. Okey, faham, faham. Baiklah, terima kasih cikgu. Itu dia perkongsian cikgu Nik untuk topik lukisan kerja, lukisan ortografik. Baiklah cikgu, dengan itu kita berehat sebentar. Boleh tak cikgu? Boleh. Oh Kita rehat sebentar. Kepada murid-murid di rumah, jangan ke mana-mana. Kita akan kembali lagi hanya di Sukses SPM 2022, Didik TV KPM. Didik TV KPM. TV KPM. Hai semua, anda sedang menonton Sukses SPM 2022 bersama saya Chris MJ selaku pengacara anda. Dan hari ini kita akan fokus pada mata pelajaran Reka Cipta bersama Cikgu Nik. Dan ya. dalam segmen ini, Cikgu kita akan fokus pada lukisan isometrik betul tak Cikgu? Betul Chris. Okey, silakan Cikgu. Okey, terima kasih Chris. Jadi murid-murid, bersedia ke anda? Okey untuk kita melukis lukisan isometri. Okay. Tapi sebelum tu, yeah. okey, kita kena fahami konsep dulu bagaimana untuk membina bongkah isometri menggunakan kaedah kotak. Hmm. Jadi saya ajar murid-murid saya supaya lebih faham sebelum melukis isometri mesti menggunakan kaedah kotak lah. Jadi bila kotak ni dia sebagai uh, pemudah cara ataupun pembantu. Ah uh, bila okay. kita garisan kotak tu maksudnya kita buat kotak dengan garisan binaan. Jadi murid akan nampak gambaran awal. Hmm, jadi faham. Lukisan isometri kaedah kotak dilakukan dengan mengandai, mengandaikan bahawa objek diletakkan di dalam uh, kotak isometri bersudut 30 darjah. Okey. Kalau nampak ni murid-murid 30 darjah tu adalah sudut dia lah. Okey. Sudut 30 darjah. So sebelah kanan, sebelah kiri 30 darjah. Uh, kotak dibina berdasarkan ukuran tinggi, lebar, dan kedalaman objek yang diberikan. Hmm. Okey, seperti biasa kalau tengok di sini pun kita nampaklah ada panjang, lebar dan tinggi. Yeah. So bila disebut kedalaman tu maksudnya mesti ada bahagian yang yang uh, kita tebalkan. Okey, contoh macam ni saya tunjuk konsep dia. Ah uh, masukkan kedalaman ini dia. Um. Uh, kedalaman ukuran ni. Okey? Alright, saya okay. teruskan ya. Okey, ini adalah contoh membina lukisan isometri bongkah geometri. Okey? bongkah permukaan rata dahulu. Seperti biasa, kalau lukisan ortografik... ada permukaan rata dan permukaan condong. Jadi, asimetri pun saya fokuskan kepada permukaan rata dan permukaan condong. Okey. Jadi, untuk melukis permukaan rata, perhatikan dulu gambaran awal lah di sini yeah. ya, murid-murid. Ah, -murid. uh, andaikan satu kotak ni 10 mm lah. Okey, 10 mm. Jadi, kita boleh andaikan 10 mm tu sama dengan 1 cm, Kris, hmm, kan? 1 cm. Jadi, uh, okay. So, macam kita boleh nampak uh, tinggi, dalam dan lebar. Ah so macam ni kita boleh kira 1 2 3 4 5 6 7. So 7 cm bersamaan dengan 70 mm. Jadi murid akan ukur. Ah uh, yang ni tak apa tak perlu risalah sebab semua dah ada apa uh, basic knowledge dah murid dah tahu dah hmm. macam mana nak nak menggunakan uh, sesiku set. Kalau Chris perasan di atas meja tu Uh, yang ni juga? Ya, yeah, yang CC tu kuset. adalah alat bantu untuk melukis. Sesi kuset ni ada dua jenis yang murid-murid. Okey. Ah, uh, ada yang apa 30 60 dan ada yang 45 90 ah. lah. Yang tu yang sebelah tangan kanan Chris tu, yang tu 45. Okay. Yang tu 30 60 lah sebelah kiri tu. So untuk asimetri kita prefer guna yang sebelah kiri tu. So waktu SPM uh. murid perlu bawa tak ni? Uh, bawa. Ku, tapi CC dia bawa yang ni? kecil sikitlah. Ah, faham. Uh. Tapi untuk dalam kelas latihan macam kita nak buat lukisan yang besar-besar atas kertas A3 lebih baik menggunakan sesi kusik yang bersaiz besar okay. macam ni lah. Okey, faham Okey, uh, cikgu. Okay. Jadi, setelah selesai pembinaan kotak dan dapatkan ukuran, jadi kita teruskan dengan melukis pandangan atas dahulu. Okey. Okey. dapatkan pandangan atas, nampak ni. Okey, kemudian okay. kita lengkapkan pandangan hadapan. Okey, berdasarkan unjuran ortografik ini. Okey, kemudian lengkapkan pandangan sisi. Okey, kalau kita nampak. Okey. Alright, dan bila kita dah tentukan kedalaman okey kita boleh terus tebalkan garisan dia okey oh. ha jadi daripada sini murid mula-mula susah nak nak dapatkan ha. imaginasi tapi bila dia letak daripada pandangan atas okey pandangan hadapan dan pandangan sisi maka secara tak langsung dia boleh dapatkan ukuran dan dia boleh uh, uh, tentukan lukisan tersebut dengan menggunakan ukuran yang ada pada unjuran autografik tadi jadi kita oh. lengkapkan garisan maka terhasillah lukisan isometri bagi permukaan rata. Jadi murid perlu lukis uh, lukisan isometri lah cikgu dari lukisan yang di sebelah kanan macam tu. Ya, untuk oh. untuk permulaan kita nak bagi nak tingkatkan daya imaginasi murid sebab tu saya lebih guna uh, bongkah bongkah. Ha, ah, bongkah model 3D ni kan, ha. pembelajaran ni kan. Jadi dia boleh nampak daripada pandangan atas, okey. Atas hadapan dan sisi. Okey. Ha. So macam mana murid-murid tengok yang uh, apa saya pegang dan ya. Chris pegang sama aja. Ha. Ah. Jadi kita boleh tanya, kita boleh uji murid-murid kita ni. Ha. Ah. Ah. Ha. Boleh juga. Ha okey. Kalau tengok pandangan atas ni warna apa? Siapa nak bantu saya dan uh, Chris di sini? Kita minta muridlah bantu. Ha. Ah. Pandangan atas ni warna apa? Ha, ah, Tasha, ya yes, saya. Warna apa Tasha? Warna? Oh, mungkin tak... Ta ha. Nampaknya Tasha ada masalah teknikal sedikit. Tak apa. Okey, tak apa. Siapa nak tolong? Ha. Okey, saya nampak tadi Ati atik. Ah, Hidayat, Hidayat. Hidayat, nak oh, cuba. Okay, Hidayat, okay. silakan. Hidayat boleh bantu? Ah, oh, belum buka mic ah, lagi. Oh, Pandang kuning, cikgu. Okey, betul. Okey, manakala pandangan hadapan, siapa nak bantu? Ah, Hafiz, silakan warna merah Yu. Ya betul, betul kan Kris? Eh? Ya. Warna merah. Jadi bila kita tengok macam ni atas, atas, depan, a ini pandangan sisi. Pandangan sisi warna apa? siapa yang nak bantu? Atika. Okey boleh? Warna biru. Ya biru. betul, betul kan Kris? Ya, okay, Sebab okay. tu bila isometri, kita dapatkan satu pandangan mata kita pandang ke pandang di sini. Faham? Ah jadi bila kita lihat di sini. Okey, kita lihat di sini. Ada tiga pandangan ataupun tiga warna yang kita boleh nampak. Betul tak? Kuning, merah dan, dan biru. biru. Oh, okay. Aa, Kalau fotografi kita nampak satu warna saja. Betul ha, tak? Sebab ha. sebab dia dua dimension. Ya, betul. Oh, Okey, faham? Okey, jadi saya teruskan ya. Bagaimana pula untuk membina lukisan isometri bongkah geometri menggunakan ataupun berdasarkan uh, bentuk permukaan condong. condong. Okey. Okay? jadi konsep dia sama, kena pasti kedalaman. Okey, yang penting kita tahulah ukuran lebar, tinggi dan kedalaman sesuatu objek itulah. Jadi saya tunjuk contoh lukiskan pelan dahulu okay. ataupun pandangan atas. Pandangan atas. Okey. Uh, jadi ini contoh dia, kita tengok konsep dia Lengkapkan pandangan atas, kemudian uh, kita lengkapkan pandangan sisi sebab kita nampak permukaan sisi ni adalah rata dan hmm. condong dari arah sisi. arah betul sisi. Ya, yeah, betul. Okey. Okey, jadi kita lengkapkan dengan menebalkan garisan. Okey, di sini murid dah tahu dah. Ha. Garisan objek dan garisan binaan. Objek kita perlu tebalkan dan binaan kita perlu ya, uh, lebih buat halus. garisan yang halus. Ha, okey, okey. Okay. Uh, bila kita lengkapkan, uh, maka akan terhasil lah lukisan isometri bagi permukaan condong. Hmm. Jadi kenapa saya bawa blok ni, ya Chris? Sebab murid akan menghasilkan lukisan gabungan permukaan rata dan condong. Oh. Uh. Okay, faham. jadi kita bagilah kerja sikit kat dia orang. boleh, boleh juga. Kan? latihan eh. Okey, okey, minta a uh, murid-murid di rumah, uh, raja di sebelah menunjukkan sebuah bongkah yang dilukis dalam lukisan asimetri yang tidak lengkap. Ah okay. ha, lengkapkan pandangan atas itu. Oh, jadi macam kita beri masa untuk cikgu. Pandangan atas saja. Ah oh, kalau ikut macam biasa kita mulakan dengan ni. Okey. Ah kita mulakan dengan yang susah dahulu. Tapi bila exam yeah. ataupun perasaan yang ujian a uh, akhir tahun ke, peperiksaan yeah. bulanan ke, kita akan bagi lebih susah uh, yang sikit. yang nak kata susah tak susah senang Ayah. pun tak senang. Ha. Tujuan dia apa? Tujuan dia supaya murid dah tahu pandangan tersebut. Boleh faham jadi, konsep. Ha. Okey, faham-faham. Okey, okay, murid-murid melibatkan masa yang agak panjang sebenarnya. Oh, okey ha. okey. Baiklah jadi murid-murid di Google Meet dan juga yang uh, sedang menonton di rumah boleh cuba jawab soalan ni ya. Lengkapkan pandangan atas berdasarkan rajah di sebelah. Okey, cikgu boleh tak kongsikan uh, strategi macam mana murid boleh jawab soalan sebegini? Okey. Tips dia mudah aja Chris. Ya. Okey. Uh, untuk membantu murid, pertama sekali ah uh, lukisan isometric kita buat lakaran kotak macam tadi kan? Ah hey, uh, melukis apa-apa apa-apa saja menggunakan kaedah kotak. Okey. Biasanya objek yang seperti yang saya bawa ni, okey. Uh, bila kita tengok je satu -satu, uh, satu pandangan di sini, ya. Kita dapatlah gambaran awal dia ialah pandangan uh, hadapan Pelan dan pandangan sisi. Betul. Jadi bila kita bina kotak yang pertama dulu bila kita bina kotak, jadi kita boleh nampak dah berapa kedalaman dia. Ah. Tips ha. Tip okay. yang mudah bina kotak lakaran. Lakaran guna garisan halus. Ya, garisan halus. Okey. Jadi bila dia nak lukis, ah yeah. ha, sebab tu ada beza melakar dan melukis. Kalau okay. lakar ni dia bebas, tangan dia bergerak bebas. Oh, okay. Dulu memang masa menengah dah dia belajar melakar. Sekarang melukis. Bila melukis ada alat bantu. Uh, untuk dia melukis. Okey. Uh. Okey, saya nak tanya kawan-kawan saya kita di tanyalah. Google ni semua dah siap tak? Uh, siapa dah siap boleh tunjukkan jawapan anda di oh, kamera. Oish, dapat thumbs up. Keluar lagi. Hebat. Uh. Memang semangatlah hari ni dia. Saya tunjuk jawapan saya kita bandingkan. Okey. Oh, yang itu jawapan cikgu. Ah, uh, okey. Okey, Chris, ada nampak tak uh, perbezaan uh, dengan kawan-kawan-kawan kita yang ada di sini? Ada, cikgu. Ah. Uh. Saya nampak jawapan cikgu sebenarnya. Tak ada garisan halus. Ah, Tapi saya tengok okay. jawapan murid-murid, ada, ada garisan halus. halus. Okey. Um, itu perbezaan yang saya, saya dapat. Saya nampak dapat. ada garisan yang tak ditunjukkan dengan jelas. Cuba perhatikan ha, hidayat. Hidayat, ah. okey. Okey, kat situ kita kena tebalkan garisan di sebelah sini. Oh, ah. dia tak... Tak, ha jadi dia ah ha, ha, dia kurang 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 jelas dan kurang apa kurang, kurang tepat. Tepatlah. Ha jadi untuk membantu murid yeah. pastikan objek itu kalau kita tengok dari jauh kita tak akan nampak garisan binaan. Tapi bila kita letak dekat, dekat kita akan nampak garisan binaan, betul? Betul juga. Ha jadi bila dia letak jauh kita boleh tahu oh objek dia lengkap. Ah ha, tapi okay. macam hidayat dia letak dari jauh tak nampak, uh, kurang jelas dia punya garisan objek dia. Okay. Jadi untuk membantu murid pastikan garisan perlu tebal bagi garisan objek kan? Garisan objek. Okey, ha. kalau soalan macam ni berapa markah cikgu? Uh, sama juga. Okey. Kalau justru lengkap tiga markah. Kalau ada garisan terlindung, uh, dia akan ada, ada ekstra satu mark lagi lah. Biasanya soalan-soalan ha. soalan macam ni untuk membantu murid uh, mendapatkan tiga markah sekurang-kurangnya lah. Ha, okey okey faham. Jadi uh, semua murid hari ini berjaya dapat tiga markah lah cikgu. Betul berjaya dapat tiga markah. Okay. Uh, mana yang kurang tepat maksudnya adalah orang panggil kesilapan teknikal. Kesilapan Tapi teknikal kita kena perbetulkanlah Aa. supaya dia tak akan mengulangi kesilapan di masa akan datang. Okey, baiklah itu dia perkongsian Cikgu Nik untuk lukisan isometrik untuk mata pelajaran reka cipta. tapi cikgu kita berehat sebentar bolehlah, boleh tak? Boleh, boleh, boleh Chris. Okey, kepada murid-murid di rumah, jangan ke mana-mana. Kita akan kembali lagi hanya di slot sukses SPM 2022 Didik TV KPM. Jumpa selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM Murid-murid masuk kelas. Hai semua, ada sedang menonton Sukses SPM 2022 bersama saya Chris MJ dan juga Cek Gunik untuk mata pelajaran Reka Cipta dengan topik kita pada hari ini lukisan kerja. Baiklah Cek Gunik, apa kata kita teruskan dengan sesi ulang kaji kita, Cek Gunik? Silakan. Boleh, terima kasih Chris. Okey, yang seterusnya, okey, setelah murid selesai melukis, uh, lukisan ortografik dan isometri tibalah masa dia murid perlu tahu kaedah mendimensi sebab dalam lukisan kerja perlu ada ukuran betul tak oh. bila tak ada ukuran kita pun tak tahu berapa panjangnya berapa betul. lebarnya berapa tingginya faham jadi proses mendimensikan bertujuan memberi butiran lukisan seperti ukuran objek sudut titik tengah bulatan dan sebagainya jadi pendimensian mesti tepat bagi memudahkan kerja penyemakan lukisan ...dilakukan agar tidak berlaku sebarang kesalahan dalam proses reka cipta. Hmm. Jadi di sini saya nak tekankan ada dua kaedah ataupun sistem yang kita guna pakai. Ya. Uh, pertama sistem eka -arah, eka arah dan yang kedua ialah sistem terjajar. Jadi kalau Chris nampak eh? ya. sistem eka arah ni, semua dimensi dibaca dari bawah. Kalau Chris tengok, murid-murid okay, oh. pun boleh nampak ha? dibaca okay. dari okay. bawah. Berbanding dengan sistem terjajar menggunakan garisan dimensi yang selari dengan paksi... Ha, kalau tulisan dia dia bawah tapi bila paksi menegak dia pun menegak tulisannya. Oh. Nampak kan perbezaan nampak, dia? Nampak. Ha. Okey. Jadi pelajar uh, murid boleh rujuk pada yeah. buku teks halaman 143 untuk um, lukisan unjuran ortografik, kaedah pendimensiannya hmm. uh, ataupun untuk lukisan isometri uh, boleh rujuk muka surat 153 kaedah pendimensian bagi uh, un, apa lukisan isometri lah. Okey faham cikgu? Okey. Ha, jadi a uh, kaedah-kaedah dimensi ini ada banyak cara ataupun uh, kita boleh tentukan dengan meletak garisan dimensi, hmm. garisan penunjuk dan anak panah, garisan tambahan serta ruang kelegaan. So ruang hmm. kelegaan ni setiap jarak lukisan ni kalau kita tengok di sini, ya. mesti ada jarak. Okey, ruang kelegaan itulah. okey faham. Ah uh, ruang kelegaan tu digital tak boleh rapat cara dimensi dia kita tak boleh rapat dengan uh, lukisan kita lah. Okey. Uh, Okey. Ha, ini cek contoh. So murid boleh rujuk halaman 153 bagi pendimensian lukisan isometri. Baik. Dalam lukisan juga, seperti mana yang murid saya tekankan sebelum ni, ha. dalam peperiksaan selalu ditekankan garisan binaan, objek dan terlindung. Okey. Okay. Garisan binaan, objek dan terlindung. Yang ini murid kena uh, bukan setakat hafal tapi kena tahu. Kena tahu eh. Ha, kena caknalah dengan garisan-garisan ni. Hmm. Ha, jadi untuk garisan tengah, garisan satah pemotongan, boleh rujuk juga pada buku teks supaya murid tahu perbezaannya lah. Hmm. Ha, jadi ha, mari kita uji minda muridlah. Oh, okay. kita bagi latihan, latihan, latihan to be. Mari kita cikgu. Okey, saya boleh bagi soalan soalan satu satulah. Okey, jadual satu menunjukkan jenis garisan yang digunakan dalam menghasilkan lukisan ortografik. Namakan jenis garisan pada ruang jawapan. Jadi kita minta bantuan murid-murid. Okay, boleh, Chris? Boleh, uh, Untuk satu A, eh, satu I. Satu, uh, petak satu. Uh, satu, satu, lah. ha. satu, Roman. Lah. Satu Roman, satu lah. Okey. Siapa uh. nak tolong cikgu Nick jawab? Okey, ha, Hidayat. Garisan binaan, cikgu. Okey, mari kita semak jawapan. Ha, betul ke? Garisan binaan. Ah, betul. Okey, ha. syabas eh. Hidayat, tanya garisan Tahniah. binaan. Ah, ha. yang kedua? Siapa nak bantu? Okey, Artika. Ah, Atika. Objek. Garisan. Objek. Objek. Okey, betul. Objek. Tepat. Cikgu kalau kalau tadi kalau Atika jawab objek saja, boleh tak cikgu? Boleh, eh, tak ada masalah tak ada sebab masalah. Kat atas soalan tu, tu ada nama garisan. Okey, faham. Ha. Dia jangan guna istilah bahasa Inggeris lah. Mm. Objek O B J E C T. Ah, ha. Okay, sebab okay. kita ikut dalam buku teks ...objek. Okey. Okay. Yang seterusnya siapa nak bantu soalan ketiga? Ah ha, Hafiz. Garisan terlindung. Terlindung. Garisan Ah ha, betul. Okay. Ha, ada uh, setengah buku dia menggunakan perkataan garisan tersembunyi. Ah ha, atau okay. ataupun garisan putus putus. Ah ha, oh, tapi kita, juga, kita follow dalam buku teks lah kita ikut buku teks. Ah ha, okay. garisan terlindung. Alright, kita tengok contoh soalan kedua. Ah, Raja satu menunjukkan sebuah lukisan kerja. Berdasarkan Raja satu, namakan lukisan kerja tersebut. Okey, siapa boleh bantu saya soalan satu? Okey. Ah, ah, Tasha, apa nama lukisan tersebut? Lukisan isometri. Lukisan isometri. Isometri. Ah, okey. Okey. Kalau ada murid yang tulis isometrik, masih kita terima. Okey, faham. Ah, sebab uh, dia tak lari lah. Maksudnya masih yeah. menunjukkan istilah dia masih menunjukkan benda yang sama. Okey. Ha, kalau isometer tu lari lah, memang jauh lah. <laughs> Betul ha, -betul. lah. Okey. Yang seterusnya nyatakan jenis garisan yang diwakili oleh x dan y. Siapa nak bantu? Angkat tangan. Ah, hidayat. X, uh, x tu apa hidayat? Uh, garisan objek itu. Betul, garisan objek. garisan objek. Manakala garisan Y, siapa nak bantu pula? Ah, Atika, silakan garisan binaan cikgu. Garisan binaan. Kita tengok. Ah ha, jadi pada betul. lukisan isometri ni ketebalan garisan tu memainkan peranan. Jadi murid boleh tahu tebal dan nipis satu garisan hmm. tu. Okey. Seterusnya nyatakan sudut yang diwakili oleh Z. Ha Hafiz silakan. 30 darjah itu. Sudut 30 darjah. Betul sudut 30 darjah. Ini basiclah. Ah, ah. Asas dia asas dia asas mesti dia tadi. Ya betul. Okay, Kaedah ha? kotak tadi. Kaedah kotak. Ha, ah. Okey yang terakhir nyatakan sistem pendimensian yang ditunjukkan pada rajah 1. Siapa nak bantu? Ah Tasha silakan. Oh yang ni saya dah lupa tadi. Ah dia ada dua. Ah. Ah, kita dengar jawapan murid. Pembinaan cikgu. Sorry? Tak dengar. Pembinaan. Soalan keempat. Ah. Tak jawapan ke sebenarnya soalan keempat sistem pendimensian yang, yang ditunjukkan pada rajah satu. Ah. Ha. Okey, jawapan dia adalah sistem eka arah. Ha, jawapan Tasha tadi kurang tepat. Hmm. Ha. seperti sistem. mana jadi? Ada dua kaedah sistem ukuran pendimensian, sistem eka arah eka dan terjaja. Ter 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 okay. Kalau ek arah kita tengok daripada bawah, terjaja dia selari ikut pada paksi. Okey. Kalau soalan macam ni berapa markah cikgu? Ah, ha, kalau soalan macam ni setiap satu jawapan menyumbang satu markah. Satu markah. Oh, Okey. Okay, okay. Kalau soalan satu macam dua, ni kita dua, boleh dah. 1 2 3 4 5 markah. Oh, ha, okay, biasanya okay. soalan bahagian B lah. Bahagian B ni dia provide 10 markah. Hmm. Ah, ha, so akan ada lagi soalan tambahan. Okey. Okay. Soalan terakhir Ah, yang ini kita minta ramai-ramai lah lukis. Raja dua menunjukkan sebuah bongkar asimetri. Lengkapkan lukisan pandangan dari arah Y berikut. Ah. Jadi kita minta murid kita bantulah okay. memberi jawapan. Baiklah, semua boleh jawab ya. Cikgu, saya ah. nak tanya, lukisan pandangan dari arah Y, adakah ia pandangan CC? Betul tak, Cikgu? Betul. Okay. Pandangan okay. dari arah CC. So macam kita tengok objek tadi. Okay. Ah, kita tengok atas, hadapan dan CC. Ya. So kita okay. boleh bayangkanlah mata pandangan kita di sini. Ya. Cukup okay. apa kata kita teruskan dengan jawapan tersebut. Boleh, dulu. boleh eh? Ah, ha, cuba tunjukkan jawapan masing-masing. Ha, okey. Saya rasa murid-murid pun dah siap boleh tunjukkan jawapan. Okey. Wow. Ha, okey. Okay. Kita tengok jawapan masing-masing. So kita tengok jawapan saya. Ah, ha, garisan terlindung berada di sebelah atas. Okay. Jadi, ah, ha, hidayat garisan terlindungnya kurang tepat. Atika terbaliklah kertas ha, Atika. Atika? Atika pusing kertas ha, terbalik. Okey, okey. Ha. Okey. Ah ha, jadi hidayat punya garisan tu kat bawah nampak tak Chris? Berbeza. Ah dia punya kurang, kurang jelas tepat. dan kurang tepat. Okey, okay, okay. kita kena pastikan bila kita tengok kedalaman di sini nampak tak ni? Ha nampak. sebab tu pentingnya oh. kita buat garisan kotak. So bila-bila kotak ni kita nampak oh, garisan ini putus-putus ataupun garisan terlindung ini berada di sebelah atas. Okey, tak apa Jadi, asalkan kita cuba jawab eh. Ah, bagus. Tak apa Hidayat, ah yeah. kita boleh banyakkan latihan untuk membantu pemahaman. Baiklah okay. dan dengan itu cikgu boleh tak kongsikan rumusan atau kesimpulan mengenai topik kita hari ini iaitu lukisan kerja cikgu. Silakan. Baik. Ah uh, pertama sekali uh, murid boleh dapat memahamilah konsep asas lukisan unjuran ortografik dan lukisan isometri. Hmm. Okay, dalam suatu penghasilan produk ataupun komponen. Selain itu, murid dapat membezakan antara lukisan dan lakaran. Kalau lukisan, kita guna alat bantu, lakaran freehand sahaja. Hmm. Okay, yang keduanya, menggunakan medium atau peralatan melukis seperti set Bapak Lukis A3 yang saya bawa. Lah. Okay, sesiku set, ini adalah alat-alat bantu. Jadi secara tak langsung, murid uh, dapat membantu murid untuk berlukis dengan lebih cermat dan berdisiplin lagi. Lah. Dan akhir sekali, setiap lukisan kerja adalah merujuk kepada kejuruteraan dan seni bina lebih penting ia adalah sebagai rujukan atau pembuatan dalam sesuatu produk ah, Baiklah. dengan itu saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Nick terima kasih Cikgu dan kepada murid-murid kita akan jumpa lagi hanya di slot sukses SPM 2022 hanya di didik TV KPM bye semua all the best for SPM